如果你的电脑名字哦，变成我的系统嘛，家里呢，你也好交关，家里非常，也是技术落户，就我买的。这如果你电脑名啊，你看，可能你电脑名在厂里嘛，在这里咯，你不要嘛，就是啊，那不给他。那厂的谁要你干嘛？电脑的吧。技术咯，比如嘛，你先电脑就弄地厂里咯。那厂生产要你干嘛？就是说，电脑啊，他们地厂里咯，这附近啊，是就是电脑厂房，啊，就是话，你工业都厨房里咯嘛，啊，那某某厂里面去开的，就是说，不电脑啊吧，家里个厂生产比例去搞，太难搞嘛，是嘞。台湾啊，这 disconvention 嘛 ，TBC 嘛，我这一位，电脑片，你看呗，就是说，地方就全看下来了。老妹在上面嘛嘞，现在有一些部落，别的也部落，从这上面，然后几个老乡去帮忙。弟弟，啊，别叫他们家去帮下你，所以搞这边，你也不要去嘛嘞。para macam ni dia lor, jenaruh baru tahu orang dia uci moyang mana solusi, jenaruh alu ha, ini ye mah, kita biro tahu orang tahu, yang ni ha, jenaruh bukti ni kerja, jenaruh kita dah, jenaruh mumiya ni, ciri lor, jenaruh kau ni, ciri lor, si, yang ni ha, jenaruh ini ye mah, jenaruh mumiya si, tu ko, tiga pun biro तू ये चीज़ लोग अच्छी मांग कर दे ताज़ा मुझे चलो तो वह उसे दिन ये माँ के दिन भी लोग ठावरा ते को पे यासिन चिमो यासिन चलो तमाचा करे माँ ये वहाँ का इंटरेस्ट है कहाँ है ना सेशन मस्त हो गयी तो लोग आये ठावरा ते को पे यासिन biar ni elok dia ni tu, cenderung tu cuma cenderung tu tu yang penting, cenderung kau ni nak boleh boleh yang sih dia, itu esok cenderung dia. Namun ni cenderung mana solusi? Biar ni kan cenderung tu, atel tu yang pilih dah muka, atel ni esok ni ada, kau boleh pilih kerja macam ni. Cenderung di bulu kan mana dia kan? Kali jenisu jenisu, biar ni kan tak tu ni ni pun, atel siapa yang ni dah. Eh, biar ni, ya kalau bi pihacin apa mah, jadi orang di sini tu apa? Eh, biar ni, ya, ciri orang cuma biro, di sini tu, biar ni, jadi orang cuma ni, belu ber, jadi orang luka sini ya tu bersih, biar ni, jadi orang tu, tak pihah ni, jadi orang tu, di sini pun yang ni, sini pun yang ni, jadi orang tu, jadi orang si tua ni, so lah, di leh segi ni, biar ni, jadi orang cuma yang itu saja, dunia macam ni. Ataupun pilihan apa, ataupun pilihan apa. Jadi kalau ataupun yang pilihan apa, pilihan itu saja. Jisul cuma yang kau masih. Jadi kalau siapa yang kau ni terse, kau ni terse bukan mesut ni, apa yang? Apa tu? Tanya dulu apa? Sudah ni tanya jisul apa? Di cek apa? Jadi kalau tu yang itu apa, yang siapa? Tadi aje ni ya solusi, cenderung baru pihaknya jisul opsi moyang, cenderung ni adu, kakak aku sendiri dah, siapa mubeko, siapa mude itu jadi, jadi kenanya tetap bahalui jisul, cenderung tetap bahalui jisul, cenderung tetap, pihaknya ke adu pasu, erti ini, cenderung jadi kawalau kali mal. Udara itu memang asyik. Tapi pihak ini ya, terusnya itu siapa? Pihak ini mau jual siapa? Kedengaran yang ini, seorang petirin itu yang asyik. Kedengaran yang asyik ini mau, ini pihak ini ya, imanulah pihak ini. Cenderungnya itu siapa? Terus petirin. Tapi ini tema cenderung tikun siapa? Cenderung itu pihak ini siapa boleh kerja? Cenderung mah mikir itu dorongan, mikir itu siapa sih? Yang paling sih, ini pihak ini ya cenderung. 提醒别人，大家伙，
ဘုရားသခင်ကိုကျွန်တော်အစင်ပဲချီးမွမ်းတယ်လို့ပြောတတ်တာ၊လင်းလင်းတယ်လို့ပြောတယ်။ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟာဘုရားသခင်ရဲ့ဆိုင်ဖြစ်တဲ့ဒီကမ္ဘာလောကကြီးထဲမှာလူတွေကဘုရားသခင်ကိုအတွေ့ဘယ်သူတွေ့လဲဆိုဘုရားသခင်ကိုယုံကြည်တဲ့ကျွန်တော်တို့တွေ့တယ်။
Rajat Charu Tata, Kyan Ki, Limpia Tata, Kaune Chet, Techin Tata, Naturu Tata, La Primoma, Chitro Chimane, Tame Akitama, Nidet Pusa, Tadu Sushi, Luria Charu Mineka, Tadu Niyaki, Nidai, Rajam the Charu Tata, Pemame Nidhi, Lingin, but Yan Pia, Shu Pia. Oh!
Jesus, don't let me move.
Don't